بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه، ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Muslimin dan Muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu sekalian, alhamdulillah, pada hari ini 26 10 23 bersama dengan 11 hari bulan Rabi'ul Thani 1445 kita dapat teruskan lagi pengajian kita dalam kitab Hikayatun Fiqhiyatun Mukhtarah Hikayat fiqhiyah muhtarah Ataupun disebut dengan nama Hikayat-hikayat pekoh yang terpilih Hikayat pekoh yang terpilih uh, <tuh> Dalam siri ini Siri yang ke 174 Kita sekarang ini sudah 174 Tajuk dia ni Al-hikayatur rabiatu wasab'un ba'dal mi'ah Hikayat yang ke-174 Iaitulah kisah seorang isteri cabar suami dia Bila dia cabar Suami dia pun menyahut cabaran Menyerahkan kuasa cerai di tangan isteri ah, Sudah Apa akan jadi Kalau sekiranya wanita diberi kuasa menceraikan suami Ayah kita tengok kita dengar apakah hikayat Anil Aswadi wa al-Qamata qala Al-Aswad dan al-Qamah dua orang ulama tabi'in menceritakan bahawa jaa'a rajulun ila Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu seorang lelaki datang bertanya Ibn Mas'ud datang minta fatwa, minta pandangan, minta nasihat. Waqala laki-laki ni tak dapat dikesan nama apa. Sebab Ibn Mas'ud ni masyhur, ramai orang pergi tanya fatwa dia. Kana baini wa baina imraati ba'du ma yakunu bainan nas. Aku ada isu dengan isteri aku ni. Marah-marah, khilafin wa mughadabah. Aku ada khilaf dan aku nak marah dia faqalat ha, ah dengar ni orang okay, perempuan apa dia main provokasi dia panggil provokasi ni maknanya cabar suami lau anna allazi biyadika min amri biyadi la alimta kaifa asna dia kata lah kuasa yang ada di tangan awak tentang saya itu ada di tangan saya mu akan tahu apa aku akan buat oh maknanya kuasa cerai isteri ni Duk tanya suami Tapi kalau anu ditanya istri Awak akan tahulah apa akan jadi hari ini Kala suami pun Panah juga Fakultu Dia respon terus Innal ladhi min amriki biyadi Urus saya cerai awak tu Yang menjadi kuasa pada saya Sekarang aku serah padamu Ambil kuasa Ah oh, sudah. Ingat kau isteri nak insah tak? Mari bergayut kat suami. Jangan bang. Kita dah lama berkawan contohnya. Apa jadi? Qalat kata di isteri tu fa inni qad talaqtuka salasan. Sekarang aku cerai awak talak tiga. Ambil muka. Eh. nak sangat. Nak. Cerai aku tiga selalu. Bini bui tiga selalu. Ha. Mu tak bui Allahu Akbar Jadi ah, Apa pandangan Tuan Amrullah bin Mas'ud Tentang cerita saya dengan isteri tadi Dia cerai saya selalu tiga Nana suami ini nak balik balik tak boleh Qala Amrullah bin Mas'ud Uraha wahidatan pada pandangan aku jatuh satu talak je wa anta ahaqqu biha kamu masih lagi berhak untuk menguasai isterimu sebab mu ada lagi dua perceraian maknanya kuasa membagi tadi mu tak bagi tiga mu bagi sa dia kenapa dia tak tiga selalu jadi ambil satu dua lagi kuasa mu mu nak balik ke bini mu terujuk balik sudah wasal qa al mukminin umar fa an tapi jangan gopoh ini warak ibnu Mas'um Dia kata walaupun pandang aku demikian Tapi mu jangan gopoh Tunggu dulu Aku nak pergi mengadak Amir Mu'minin Umar Nak pergi minta Pengesahan daripada dia ada. Sah atau tak sah Apa yang aku fatwakan ini ha, Ini orang warak Kita hari ini jangan main Depan kita ada ustaz-ustaz besar Syekh-syekh kabir Eh dia dulu jawab soalan Tak ada orang lain Nah, jangan kena beradab kita. Qala falaqiyahu fasa'lahu. Bila Abdullah masuk jumpa dengan Sayyidina Umar Dia bertanya, tanya Faqassa alaihi al Dia telah mengkisahkan, ceritakan pada Sayyidina Umar Peristiwa yang terjadi Bila dengar Umar celik mata Faqala Umar radhiyallahu anhu Fa'alallahu birrijal Faqala Faal Allah Fa'alallahu birrijal Allah Ta'ala lah ambil tindakan kepada suami tadi Allah Ya'maduna ila ma ja'alallahu bi'aidihim Faya ja'alunahu bi'aidin nisa Allah beri kuasa corak cerai ni di tangan dia Digisrah ke wanita Eh, suami apa lagu ni? Umar marah Bifihat turab Bagi isterinya pula kita tambahkan tanah dalam mulut dia Sumpah tanah dalam mulut celupanya bui tiga selalu dapat kuasa talak kak apa kali dia duduk nanti-nanti dia nak cerai dengan suami Umar kata bi fi haturab bi fi haturab sombak tanah dalam mulut bini tu apa perangan? ni ha Umar apa tanya Ibn Fama kulta Waktu orang ini tanya awak tadi Mu kata apa? Mu jatuh hukum ke tak lagi? Fatwa ke tidak? Kau baru mari nak tanya ni. Qala kata Ibnu Mas'ud, "Qultu uraha wahidatan." Pada pandangan saya, aku bagi tahu ke suami tadi, jatuh satu talak je. Ha, dan dia masih lagi boleh rujuk dua talak. Qala Umar. Umar kata apa? Wa ana ara zalik. Pandangan aku pun sama juga. Maknanya kalau kita beri kuasa ke bini dia tak ambil tiga dia ambil satu je. Walau qulta ghaira zalika la ra'aitu annaka lam tusib. Umar kata, Ibnu Mas'ud kalau mu pandangan lain daripada pandangan ni aku rasa mu salah. Tak betul pandangan awak. Asar ini rawahu al-Baihaqi wal lafzu lahu alhamdulillah. Baik, dilalatul kisah kisah ni menunjukkan pada apa al ismatu biadil mar'ati khata beri kuasa pada orang, -orang perempuan ni satu kesalahan wa in tallaqna ja wa in nafsa jaza talaq tapi kalau dia dia suami dia serah kuasa kepada isteri isteri dia pun terima kuasa dia cerai dia dia jatuh talak ni jangan gurau ni duk gurau-gurau ngan bini bini lalu cerdik Terbaik cari penyakit ha. Ha. Jadi bini pun Kalau dia kelahi dengan suami dia Dia cuba orang panggil provok lah Provokasi Provokasi ha. Provokasi macam mana Bang kuasa cerai ni kuasa suami dia Boleh tak awak bagi saya sekali Nak tengok apa jadi ha. Sudah Suami dia serah ha, Serah dia kah, cerai lalu Jatuh tak ha. tapi perbuatan itu salah Perbuatan itu salah Cerai jatuh ah, Ini dua perkara yang berbeza Dua perkara yang yang berbeza Allahu Akbar Di antara tajuk yang dibincangkan Sepuluh perkara dalam tajuk dalam kisah kita ini Yang pertama Rawi Al-Qisah Dua orang Al-Aswad yang pertama tulis nama Al-Aswad bin Yazid bin Qais An-Nakha'i Gelarannya Abu Umar Yuqalu apa di, Ada juga orang kata Abu Abdul Rahman Al-Kufi Duduk di Kufah era Al-Imam Al-Qudwah Imam yang diikuti Maksudnya seorang tokoh ulama yang besar Adik-beradik dia Abdul Rahman bin Yazid Ayah dia Waliduhu uh, wa Waliduhu Abdul Rahman bin Al-Aswad Abdul Rahman bin Yazid ni dia ni anak saudara kepada Al-Qamah bin Qais. Al-Qamah tepat darah dia. Pak saudara kepada Ibrahim An-Nakhai. Semua ni ulama-ulama tabi'in dekat-dekat. Bukan dia umur dia dekat-dekat ya, tak jauh. Fa haula'i ahlu baitin min ilmi wal amal. Inilah satu ahli keluarga menjadi orang yang hebat dalam bidang ilmu dan bak amalan. Alim warak Al Aswad ini mukhadram. Mukhadram ni panjang umur. Adrakal jahiliyah wal Islam. Dia sempat zaman jahiliyah. Dia dia sempat zaman Islam. Tetapi dia tak jumpa Nabi. Dia tak jadi sahabat. Dia panggil mukhadram, mukhadram. Boleh jadi duduk jauh duduk di Kufah. Dia sempat meriwayatkan hari daripada Muaz bin Jabal, Bilal bin Rabah, Abdullah bin Mas'ud, Aisyah Huzaifah bin Yaman dan lain-lain sahabat radhiyallahu anhu. Meriwayat daripadanya anaknya sendiri Abdul Rahman dan adik-adik dia Ibrahim An-Nakhai, asy dan lain-lain. Dia ni anak saudara tapi setarah dengan pak saudara dia. Jadi aku maaf. Masruq bukan pada. Masruq dengan Syekh Masruq Al-Ajda' Al-Kufi Uh, standard dia dengan masruk fil jala bil jalalati wal ilmi was siqati was sin omo sama ilmu pun hebat uh, apa ni kuat hafalan yudrabu bi ibadatihi mal masal orang buat bandingan kalau nak tengok ahli ibadat zaman dia ni masruk dengan aswad nama pelak pelak belaka tu aswad makna hitam masruk makna jadi curi Nanti kita tengok nama-nama ulama ni pelik-pelik juga lah zaman tu ni. Aswad mana hitam. Masruq yang dicuri. Naqala ulama fi wafatil aswa aqwalan. Jadi tarikh mati dia nya banyak pendapat yang paling kuat sekali tahun 75 Hijri rahimahullahu taala. Adapun pak saudara dia eh tadi ya. Al-Qamah bin Qais bin Abdullah bin Malik An-Nakhai Al Al-Kufi Al-Faqih Bapak saudara pada Aswak bin Yazid Bapak saudara juga kepada Faqih Ul-Iraq Ibrahim An-Nakhai Dia dilahirkan zaman zaman Nabi sudah sudah dibangkitkan tapi dia tak jumpa dengan Nabi Maka dia jadi mukhadram Tulis pelajar Istilah orang yang hidup zaman Nabi Tapi tak jumpa dengan Nabi Dia tak jadi sahabat Nama dia mukhadram Mukhadram Sempat jahiliah, sempat Islam Tapi tak tak ada jumpa dengan Nabi Dia tak jadi sahabat Walaupun hidup zaman itu Dia telah berhijrah dalam menutup ilmu dan jihad Tinggal di Kufah Mulazamah dengan Ibnu Mas'ud hatta ra'sa ra'sa fil ilmi wal amal sehingga dia menjadi ulama besar dalam bab ilmu dan juga amalan dan ramai anak-anak murid yang belajar dengan dia wa ba'da saituhu suara dia didengari oleh ramai manusia jawad al quran al ibnu mas'ud dia belajar quran dengan ibnu mas'ud wa kana yushbihu fi hadhihi wa dillihi dan dia menyerupai Ibnu Mas'ud dalam gaya ha dia kata gaya penampilan bercakap sebab dia terlalu minat pada guru dia ni dia ikut tok guru dia Zaman kita pun ada orang-orang yang boleh tiru cakapan orang dia terpengaruh kawan tu Wa kana talab talabatu bertanya dia, orang bihi bertanya dia, orang anak bertanya dia, ada masalah akan tanya dia, dia, orang sahabat-sahabat dia, sahabat Nabi ada pada zaman itu tapi orang, orang yang lebih, uh, bertanya dia, orang bertanya dia, orang yang dia, orang yang bertanya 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 lima orang anak murid Ibn masyur, yang masyur, lima. Semuanya ada cacat Allah Kita sebut ni bukan nak menghina Tapi nak kata bahawa Tanda orang itu Contohnya uh, Abidah Abidah Akwar Mata dia sakit Tutup sebelah Masruq Ahdab Alqamah qamah A'raj A'raj ni kaki tempat Surih Kausaj Kausaj ni mana Tak ada, tak ada budu sini Kosong gitu Jepang. Jadi Arak ni bahasa Jepang yang gitu Wah, Ini tak ada bulu kan? Masru Matinya Al-Qamah pada tahun 62 Hijrah Rahimahullah Ada pun uh, Mufti Mufti dalam kisah ini siapa Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud bin Ghafil Sahib Rasulullah S.A.W Termasuk salah seorang daripada sahabat yang awal Masuk Islam minan nujabail amilin di antara ketua pejuang Islam yang hebat dia sempat peperangan Badar berhijrah dua kali dan mengikuti peperangan Yarmuk wa manaqibuhu ghazirah riwayat hidup dia terlalu apa ni hebat dan dia telah meriwayatkan ilmu yang banyak sebenarnya banyak dah cerita dia panjang banyak, banyak kali ulang dah waktu tuan syekh di sini dia tak ulang dah Rawa Al-Qamah An al Abdullah Masuk Qala Al-Qamah kata Tuk Guru dia Abdullah Masuk kata Kananin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Abu Abdurrahman Qablan Yudha Dali Belum aku ada anak lagi Nabi panggil dia Abu Abdurrahman nah, Boleh Kita letak gelaran kuniah kepada orang Belum ada anak Wa An Nuwayfi' Mawla Ibn Mas'ud Qala Kana Abdullah Masuk Min Ajwadin Nasi Thawban Abiyadah Ibnu Mas'ud ni dia suka pakai baju putih. Baju putih wa athyab bin rihan dan orang yang sangat bau harum bau dia. Nah, jadi dia ni suka pakai baju putih dan suka pakai wangian. Sepatutlah alul ilmu. Tapi air wangi ni kita kena pakai orang suka. Ni ada setengah tok Syekh ni dia pakai minyak wangi hop lepak-lepak. Orang tegur dia apa kata asma aku duduk kelam. Ke Dok pakak ke minyak tu juga. Ini tak elok lah gitu. Kita kena nak duduk dekat orang, kita kena tengok orang suka dak wangi yang kita ni. Kalau suka kita pakak, tak suka cari hak lain. Ataupun duduk jauh dengan orang. tak boleh. Kita paksa orang suruh cium bau kita tak boleh lah gitu. Ha ni. Tufiya radhiyallahu anhu fi khilafati Uthman dia mati pada zaman pemerintah Uthman tahun 32 Hijrah. Umur dia 63 tahun Dufina bil baqi di perkuburan badinah Nama dia Al-Baqi Il-Gharqad Isu yang keempat Suami Yang mengalah pada isteri tadi Tidak dikenali nama dia Wal jahlu bila ya duru Tak tahu nama pun tak ada masalah Sebab ramai sangat Orang mari jumpa ibnu Mas'ud ni Tanya soalan Masa masa tu pula bukan ada rekod, tak ada rekod, tak ada tulisan, tak ada apa, -apa lagi. Jadi tak tahu nama apa. Okey, tak kenal. Nak cari nama ni menghabiskan masa. Baik kita korek isi fatwa untuk diperbahaskan. Boleh ke tak boleh? Elok ke tak elok? Ha, nah, kalau duduk main korek hot ni jadi rugilah kitanya. Allahu Akbar Jadi isunya Al-ismatu fi yadil mar'ah Bolehkah kita serah kuasa Cerai ini Di tangan wanita Maka diengkari oleh Omar Dan juga sahabat-sahabat yang lain Baik Dalam cerita ini Suami dia telah serahkan Kepada isteri Kuasa cerai Kata di pengarang Khata'un kabirun suatu kesilapan yang besar. Kenapa silap? Ada dengar ni muslimat. Muslimat jangan marah. Muslimat kena insaf, kenapa tak boleh serah kuasa cerai kepada tangan isteri. Yang pertama, al-mar'ah <San> atifiyah. Wanita ni semudah sensitif. Kasir ma tansaq wa Dia banyak banyak berjalan ikut emosi. Jadi mudahlah cerai. Awak balik sikit cerah suami lalu Padahal boleh ya berunding nah, Itu jadi orang yang panggil muda emosi Bahaya Dua La tujidu takdir akibatul umur Dia tak pandai nak menilai Parameter Nak menilai Apa, apa ni akibatul umur Akibat daripada tindakan ini Gopoh dia cepat Pah cerah selalu Tiga buih yang ketiga Sari'atul infi'al Perempuan ini mudah Mudah marah Infi'al ni mudah marah Jadi kalau dia tak setuju dengan suami Dia cerah bodoh gitu ya Yang keenam Yang keempat yu'mkinu istiqdam Hazal haq libtizazi zawjiha Dia boleh guna kuasa ni Untuk nak mengugut suami Baik Kalau awak tak beli gelang saya nak ni Haa Awak boleh balik duduk mahmukmu Ha ah, nah suami. Eh cari jugaklah. Nah, tak beli kasut saya nak eh. Kita cerai. Oh suku sembelah suami Eh kita cari duit. Kalau tidak nak cerai kebini bini. Nah, tengok. Yang keserunya tahtim ma'nawiyat rajul Cara ni menjatuhkan kredibiliti kerudukan seorang suami sebab dia tak ada kuasa lagi. Kuasa di tangan isteri. Leni pun waktu isteri tak ada kuasa ni pun. Hei, suami tak mudah takut. Wanai, hey, suami-suami ada depan ni, tak ngaku belaka ni. Balik rumah menikus. Tak. Ha, tak hidup manji Ai. Mana takut bini aku? Mana takut bini? Ai bunyi bini batuk senyap dah tak kajak. Ha. Jangan main Bahaya Wow Wow jadi ke tadi Dia nak bilang Satu, dua, tiga, empat, lima, enam Yang ke enam Hakun a'tahu Allah ahkamul hakimin dari rajuli Fai kaifa anhu radiyan Hak Allah Ta'ala beri kepada suami Kenapa kamu Serahkan tugas itu kepada orang lain dengan dalam keadaan redha pula tu bukannya kena paksa siapa bini nak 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 tembak dia ke nak apa dak bini dia ugut cerah lalu nah, tak kuat nah. andai kata andai kata wanita dengar kuliah ni wanita muda-muda lagi ataupun hak hak baru nak berlaki dengar kuliah ni dia buat syarat lalu Awak nak saya boleh. Ha. Tapi kuasa cerai awak kena serah saya pada saya. Munakal lambat balik aku akan ambil tindakan. Maka kata di para ulama ini adalah satu niat yang jahat, niat yang buruk. Tidak sepatutnya seorang suami bakal suami menerima seperti ini. Tidak boleh. Sebab kita telah menjatuhkan kredibiliti kita sebagai suami yang kuasanya diberi oleh Allah Azza wa Jalla tiba-tiba awak jadi lembek tak pasal dia ikut kerana perempuan kita kata cukup berbahaya ada beberapa syarat yang dibuat oleh wanita boleh diterima tapi syarat-syarat seperti ini melampau sebab dia mencabar hak yang telah diberi oleh Allah kepada suami tiba-tiba awak minta nak nak ke dia? Jangan. tapi kalau kalau dia kata syarak yang tidak menapikan hak suami tak apa. Syarak. Ha. Baik. Isu yang keenam Ghadbah uh, tu Umar huna Umar bila dengar Si suami ni Serahkan tugas kuasa kepada bini ghadaba marah marah umar marah lalu dia kata apa tadi eh umar kata apa fa'ala Allahu birrijal Allah Taala lah ambil tindakan kepada suami ni apa ni penakut hagis ambil ha, ha. sudah tadullu ala al fitrah as sawiyah menunjukkan fitrah seorang laki-laki itu fitrah nak jaga hak dia supaya tidak dipermain-mainkan oleh wanita. Dan kemudian pandangan Umar bertepatan muafakat dengan pandangan Ibnu Mas'ud. Jadi Ibnu Mas'ud gembira sebab pandangan dia diterima oleh khalifah. Dan uh, itu menunjukkan bahawa mesranya para khalifah dengan mufti-mufti di zaman mereka dan ulama-ulama yang ada zaman itu Masing-masing tolak menolak Masing-masing tawadak Dalam bab apa? Dalam bab ilmu Lebih-lebih lagi dalam urusan fatwa Yang tidak ada nas secara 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 panggil secara kata'i Semua itu boleh ijtihadi Maka Sahabat-sahabat ni Masing-masing tolak menolak Tidak kata nak menunjuk Ah saya lah saya, saya. Saya jawab, saya jawab. Sebab follower saya ramai. Lah. Kita jawab dengan ilmu. Kita jawab dengan makrifat, jawab dengan kepahaman. Jangan duk main-main jawab kerana netizen, jangan. Baik. Jadi Umar kata uh, kalau patua lain daripada pandang ini musalah. Ha nah, tengok. Umar direct mengatakan bahawa pandangan awak silap. Tapi oleh kerana kita selari pandangan ini Betul Maka itulah Bentinya Dua-dua sahabat ni hebat Dua-dua sahabat ni hebat Tanda dia pelajar Hadis uh, Yang menyebut tentang Iqtadu billazaini min ba'di Nabi kata ikutlah Lepas aku tak ada Kamu ikut dua orang Selepas daripada aku ni Abi Bakrin wa Umar Ikut Abu Bakar dengan Umar. Wah bihadi Ammarin. Mu juga pandangan Ammar. Watamasaku bi ahdi bni ummi Abdin. Nalak kamu berpegang dengan janji yang dibuat oleh ibnu Mas'ud. Panunya Nabi bagi anugerah. Orang panggil ISO kepada nama-nama yang disebut tadi hebat dalam bidang masing-masing. Nabi kata ibnu Umi Abdin Maksud dia Ibnu Abi Mas'ud. Itu gelaran dia. Hadis rawau Ahmad wa Tirmizi wa Ibnu Majah. Dan waqala fi Ibnu Mas'ud khas. Nabi puji Ibnu Mas'ud secara khas, raditu li ummati ma radi al habnu ab ibnu ummi Abdin. Aku redha kepada umat aku ini apa yang dipersetujukan oleh Ibnu Ummi Abdin iaitu Ibnu Mas'ud. Maka pada jemaah sekian, Ibn Mas'ud seorang sahabat yang hebat dan sangat tegas dalam kata-kata dalam menjaga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu dia bertegas kata Ibn Mas'ud, "Kan min muridi lil lam yusibhu." Kam min muridi lil lam yusibhu, berapa ramai orang nak benda benar tapi tak tak tepat. Sebab dia tak ikut sunnah. Pada zaman kita hari ini Hak tak ikut sunnah itulah hak jadi Hak jadi sangat Jadi berapa? Jadi orang ikut Ramai pengikut Hak ikut sunnah lembek Orang pakat hentam, orang pakat kata macam-macam Penguasa-penguasa pun duduk di alit belah sana Dia tak duduk belah sini Jadi kita mengatakan Itu Ibnu Umi, Umi Abdin sangat jelas dia kata kam muridil khailan musibhu berapa ramai orang cari kebenaran tapi tak jumpa benar sebab dia tak ikut sunnah nabi dia pergi ke hal lain ada hadir rawahul hakim wa wafaqahu zahabi rahmatullahi taala al jami' baiklah yang ketujuh qalilun minal buyub allati tubna alal hab alal hub tidak ramai zaman dulu zaman orang-orang ada kesedaran dulu rumah tangga ini dibina atas mata-mata cinta lah. orang dulu pilih isteri ya ta'asharu nabil ahsab wal islam wal iman Nabi kata mu nak pilih isteri pilihlah yang baik-baik keturunan yang baik dan yang besar daripada itu yang beragama benda yang, yang memahami dan beramal dengan agama Nabi kata fazfar bizatiddin Bahagialah orang yang memilih isteri di atas dasar agama. Taribat yadak, jadi tanganmu pun senang. Wali amri malam lam yasifullahu baina wa Allah Taala tak sebut dalam Quran Alakah isteri suami isteri, Alakah hub, cinta, love, tidak. Tapi Allah Taala sebut dua perkara, wa ja'ala bainahuma mawaddatan wa rahmatan Allah kata wa min ayati an khalaqakum min afsu min amsik azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dua sifat Allah Taala letak sifat suami isteri mawaddah rahwa rahmah. Mawaddah dengan makna kasih sayang. Rahmah dengan makna kesian belas. Waktu kita muda-muda ni mawaddah mungkin lebih tinggi daripada rahmah sebab berkasih sayang, bercinta Cinta-cinti kata orang tak? Kuat Tapi kalau sudah tua Senyum pun nampak macam teriak eh, you know? Macam macam-macam ambas belah ni tak? Senyum pun teriak dah tu Lalu tu Toka, lebih, lebih lagi kalau hak gigi tu pun tak ada Dia pulak kat ha. Jadi pada masa tu Suami isteri ni Lebih kepada rahmah kesian belas Maksud itulah kita kata Abu Anah gurau-gurau Kita kata zaman muda dulu kita banyak minyak wangi Sekarang ini sudah bertukar Lebih banyak minyak angin ha. Kita ada lah Geng-geng minyak angin ke minyak wangi ni ha? Gen minyak angin belakang ni Balik rumah tu kat wang Minyak cak kapok, Minyak mastiko bang dah Makmu penipal lah ha. Waktu dulu balik wang bang Bunga-bunga ruh macam-macam Bang juga minyak wangi Tapi minyak angin lebih kuat nak tidur cuma minyak angin. Allah Akbar. Tapi dua tu selari. Mawadah warahmah. Tuhan tak kata luf semata-mata. Hak duk main luf ni lah. Kau tak tahu aja. Habis luf. Cerah tangga habis. Tahu ke kuana. Hmm. Maka. Hidup suami isteri mesti ada khilafat. Ada persisih faham. Ada percanggahan. Tapi kalau kita utamakan mawadah warahmah. Ketika itu akan hilang kita punya sifat marah uh, tapi kalau lah ikut hawa nafsu ikut area kelate kata pada ketika itu apa ni uh, mana akan berlaku lah khilah-khilah yang banyak ha, nah, jadi kisah dalam kisah ini suami yang bertanya hukum ini dia kata yak ba'duma yakun maidan nas Maknanya sebahagian daripada apa yang terjadi di kalangan manusia Iaitulah isteri cabar suami dia Suami dia serah kepada isteri Boleh jatuh tolak pada suami Kita kata ini perbuatan yang tidak baik Yang tidak yang tidak baik ha. Sebab tu dia tak ambil cakna sangat Bini dia cabar Dia pun buis lalu Ambil Jangan Kita jangan mudah tercabar Allahu Akbar Jadi dalam kisah ini Isu yang ke-8 Dalam kisah ini Ya rajul wa tahu alam Dia tak puas hati apa yang terjadi Dia pergi bertanya Fatwa kepada ibnu Ummi Abdin Iaitulah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu Mustaftian Pergi tanya fatwa Jawab ibnu Mas'ud Talakul mar'ah nafsaha thalasan Kalau isteri itu Boleh kuasa tolak dia guna tiga Jatuh satu Dengar ni tuan-tuan. Ha. Yang kedua, oleh kerana cerai jadi jatuh satu, ya haqqu lirajuli an yu'idaha ila ismatihi ma damat fil iddah. Suami berhak berhak untuk kembalikan isteri dia dalam segi dalam iddah dia boleh rujuk balik. Ta'udu lahu al-isma wa tunzau bila dirujuk balik kuasa tadi tercabut daripada isteri tak ada lagi kuasa kalau ada tangan dia pula dia cerah pula tak setakat sekali dia boleh maka Ibn Mas'ud Mas'u ya amru ala aminin Ibn Mas'ud warak dia dia pergi tanya Khalifah sebab dia pun isu ni isu ni apa ni benda baru jadi dia pergi tanya Khalifah ha, tanya Khalifah Haza da'bul wari'in Inilah gaya orang-orang yang warak Tidak mudah bangga dengan fatwa Bahkan takut pada Allah Azza Wajalla sentiasa Kalau ada orang yang lebih alim pada kita Kita rujuk Jangan duduk pandai-pandai sendiri Buat undang-undang Sekarang ni yang kita bimbang ini Orang yang buat undang-undang sendiri Kita kata ini juga berbahaya Isu yang kesembilan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Uh, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu marah, marah. Marah kepada laki-laki tadi. Bahkan dia doa, doa tak baik. Apalah dia ni? Ha. Mana kata-kata ingkar daripada Umar. Dan dia doa pada perempuan bi fiha turab masuk tanah dari mulut wanita tu celupanya lapar nak ceranya jadi marah dia nah, jadi itulah e, kerana itu ibnu ibnu abbas menegur kata-kata ibnu abbas kata tak sepatutnya dia kata talak aku cerai mu dah sepatutnya isteri tadi kata talak nafsi minka aku ceraikan diri aku ni daripada tanggung daripada kuasa mu gitu ni aku cerai mu macam dia itu suami. Nah, itu dipanggil perbuatan yang tidak baik. Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Haa. Jadi pandangan fatwa Ibn Mas'ud tadi telah dipersetujui oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan dipegang oleh Sufyan Sauri Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam lain-lain. Maknanya jatuh talak satu boleh rujuk klik. Amal Ahnaf Dengar ni Ada pun Abu Hanifah Ya Rauna anha talqatan wahidatan ba'inatan Cerai satu tapi putus pah. Tak boleh rujuk klik dah Sebab kuasa dia telah suruh pada bini Musuh kuasa pada isteri Kuasa talak Termasuklah kuasa rujuk Mu tak ada kuasa lagi Kamu sudah jadi pondan dalam masalah ini Sebab kamu seruah pada orang Nak rujuk klik pun tak boleh itu pandangnya Abu Hanifah. Rasa-rasa tak setuju berlaku Abu Hanifah sini ni. Ha, tak boleh nak rajak klik ni. Kita ambil pandangan majoriti. Ia mengatakan boleh. Ha, sehari dua, sehari dua ni. Ramai orang okay, duduk main pandang majoriti. Kita kita mustahak tuan-tuan. Pandang majoriti. Pandang yang lebih lunak dalam masalah sesuatu masalah. Lebih baik daripada kita duduk berkeras. Lebih-lebih lagi. Hak berkerah pula berkaitan ilmu. Kerana nak lawa kawai tu. Lagi dahsyat. Pandangan orang ni kita tak setuju, tak setuju dengan body. Jadi pandangan dia apa? Jadi satu polemik yang berat juga. Kenapa? Kerana ikut awal nafsu. Ha, kalau tak ikut awal nafsu, lain perbincangan kita. Sekarang ni kita lebih kepada awal nafsu. Maka jadilah seperti itu. Seperti apa? Seperti hodok jadi tu. Pakat kata mengata. Ay, korek habis buka kitab, buka air nak lah macam-macam. Nah, tujuannya nak, nak jatuh kawan. Bukan kerana ilmu. Bukan kerana kepahaman Kerana nafsu Nak jatuh kawan Baluhlah dia Jadi pandangan umat ini disetujui oleh ramai ulama Kita kata Alhamdulillah Di antara ciri-ciri Fenomena yang tidak baik Yang berlaku di barat Telah melarat masuk ke negara Arab Iaitu Zahiratul ihtifal Bittalak Fenomena Buat kenduri buat majlis besar-besaran bila isteri itu dicerai oleh suami. Ini sudah berlaku. Di barat, payah orang-orang putih nak cerai. Sebab bagi dia, popok Kristian ini tak boleh bercerai. Tak boleh cerai. Kalau baloh, duduk masing-masing rumah. Kalau dia cari friend, dia cari friend. Mana kalau orang perempuan boleh bercerai tak bagi dia. Ni? Oh, tak ada. Happy lah. Tengok ni, kita cerita di barat fa akhadhat ba'dunn nisa tahtafilu sebahagian daripada wanita yang dapat kebenaran gereja dia ke mahkamah dia dia bercerai dengan suami uf oh. buat kenduri macam nak kahwin pula wa kharaj ihdahun nabil basil urus pakai baju pengantin tatufu syawari'a duduk berjalan tengah bandar happynya dia berjalan berarak pergi buat majlis makan-makan di di hotel di di mana di dewan kerana happy dia sudah bercerai Sudah Kata di Tuan Syekh ni Wa ma'an ha'zairatun Ini suatu fenomena yang buruk Tapi sudah melarak kepada beberapa tempat Dalam dunia Islam Wal'ayyazubillah Tapi Satu benda yang anda rasa perlu Pihak kerajaan Pihak jabatan kehakiman syariah Yang kita sesuai lebih kepada jabatan kehakiman kekeluargaan dalam Islam ni fikir ada orang nak bercerai sampai 8 tahun 10 tahun bercerai 8 tahun dia duduk dakwa turun naik mahkamah nak bercerai dengan suami payah bila nak bila dia pergi suami tak mari bila saman suami pula suruh mari mahkamah dia main-main 8 tahun kawan itu bergantung orang paling gantung tak bertali ada suami tak ada tu lelaki Eh, suami ada, tapi laki tak ada. Tu laki duduk lain, dengar dengar bini lain, bini ni duduk sorang rumah. Nak nikah lain, ada ada suami. Nak kata ada suami, tak ada laki. Suami tak balik, nafkah tak bui. Duduk kata tak tali. Kita kata ini satu kezaliman. Siapa dia kena pada wanita macam ni, Allah Ta'ala lah balah ke atas mereka. Jadi banyak kita dengar aduan-aduan daripada apa ni Isu-isu macam ni, orang wanita minta tolong ustaz, tolong doa supaya saya selesai daripada suami. Dia bertahun-tahun tunggu. Ada yang nakal sangat. Ada suami. 22 tahun dia tinggal bini dia tanpa nafkah, tanpa khabar. Ini cerita betul. Waktu ana jadi pembimbing jemaah haji dengan syarikat dulu. Jadi kita pergi setiap minggu, berapa minggu kita boleh walaupun buat daurah kerusu haji dekat-dekat nak habis kerusu mari makcik ni kata ustaz saya tak lagi haji saya kata kenapa makcik suami yang tinggal saya 22 tahun lepas ni dia tunjuk anak dia anak dia nak habis you dah ni muncul balik sekarang dia dakwa dia tak benar saya pergi haji sebab saya masih bini dia kita kata subhanallah 22 tahun tinggal tanpa nafkah tanpa berita sekarang muncul Sekak bini tak boleh pergi haji Kalau nak pergi juga bawa dia so perangai Kata silap makciknya Makcik tak dakwa di mahkamah Bahawa dia ditinggalkan tanpa nafkah Kita kata Allahul musta'an Taklah lah hidup ke mati lagi dua orang tu Allah Ta'ala lah berhidayah kepada suami. Dia tengok ni Jadi kalau orang putih lah Buat kenduri lah Kerana boleh bercerai Logik lah dia payah jadi kalau hak ni kalau orang lapan tahun tadi kalau boleh bercerai, duk rasa buat kenduri juga Kenduri tak kenduri. Berapa banyak duit habis? Duit bayar peguam berapa banyak? Masa tu naik mahkamah berapa banyak? Masa digantung tak bertali berapa lama? Allahu Tapi jangan buat kendurilah. Ingat kenduri. Cuma kita syukur kepada Allah Taala dia selesai masalah. Bukan syukur kerana bercerai, kerana selesai masalah. kalau undang-undang ni ada dah, guna gunalah kuasa percepatkan saya tak tahu saya tak ngaji undang-undang bab enak main enak -men ni tak belajar kita belajar pekoh ya pekoh belajar baiklah penutup kalau ada wanita minta dengan suami sebelum kahwin buat syarat dia syarat dia awak kena serah pada saya kuasa ni boleh ke tak boleh ha jadi Kata di para ulama Perlu pada beberapa dawabit Dan tengok kepada Tempat masing-masing Ada negeri Boleh, ada negeri tak boleh Jadi negeri Malaysia ni saya tak pasti Saya baca kitab ni Kitab Arab Arab ni pengarang duduk di Syam Jadi kitab Arab ni mungkin beza sini Kita pun tak nak timbulkan masalah ini Takut tuan-tuan puan-puan pergi guna pula lepas ni apa ni pala tu akan nikah. Jadi kita tak sedar bahalah. Nah. Tapi dalam kitab Pekoh ada. Dalam kitab Pekoh ada kalau lah suami isteri tu kata zawajtuka nafsi ala antakuna al ismah bi yadi sanah au mutlaqan. Dikata boleh aku nikah kamu tapi syarat. Mu kena wui kuasa pada aku setahu. Kalau aku tak setuju aku boleh cerai dalam masa setahu. Falaha an tutliq nafsaha khilasana. Maka suami dia beri kuasa Dia boleh cerai kan, diri dia ha. Baiklah Tapi Satu fenomena ini tidak bagus Cukuplah uh, Dengan undang-undang yang dibuat oleh Pejabat agama di Malaysia ini Undang-undang taklik Undang-undang taklik ni Dengar cerita taklik sikit Di peringkat awal dulu Ramai ustaz-ustaz kita menentang Ana waktu tu masih lagi remaja lah Muda lagi Apa taklik-taklik ni Lepas nikah taklik Lepas nikah taklik Sekiranya saya Pukul isteri Sekiranya saya Tinggal ke isteri Tanpa sekiranya-sekiranya Maka Suami isteri boleh mengadu kepada Qadi Dia dia bayar satu ringgit Singgit dia bayar Maka tercerailah dia dengan Tolak satu Khul'i Dengar ni. Tolak khul'i tu mana tolak tak boleh rujuk klik. Itu mana tolak khul'i. Suami-suami, bakar-bakar suami pun bakar kena tahu. Tolak khul'i tu bukan tolak boleh rujuk klik. Tolak khul'i mananya? Tak boleh rujuk klik. Kalau tidak sedap, dia bayar suya esok, tak rujuk pulak. Ah, suya pulak dia kena. Tak main senang. Jadi kita kata itu cukup dah undang-undang yang ada di Malaysia ni. Walaupun perikat awalnya ramai yang kita dengar masa tu berapa lebay-lebay ustaz-ustaz asatizah kita tok guru pun tak setuju dia kata ni nikah bukan orang Malaysia ni nikah dengan Pakistan orang Pakistan jual kapek ke eh? jual air dia nak balik lagi dia balik lepas tu siapa kapo sakit nak mari tak boleh isteri tak bagi mari, mari ke bini ni nak gincak cari mana dia kena sini ya eh? kena kena kapek sini nak cari mana tu lagi nombor telefon pada hak Malaysia tak ada hak Pakistan nak cari mana Adakah kita nak gantung wanita ni tak bertali sampai seumur sah hidup? Dia baru umur 40, mak dia mati umur 70 tahun, 30 tahun lagi gantung tak tadi. Nanya. Jadi dengan ada taklid tadi, dia boleh gedak. Tapi syarat, dengar ni makcik-makcik yang terlibat dengan mana ni, kena pergi dakwa di mahkamah. Kena pergi repot pada kodi, kodi akan cari, akan tanya, akan siasat, akan-akan. Kalau betul-betul ditinggalkan dengan tempoh yang telah ditetapkan, maka bolehlah. Mahkamah jatuh hukum, dia tercerai. Kalau suami hari pula Bapa mu Bapa mu Tinggal dia tanpa nafkah Tanpa tanpa maklumat Telepon lah daripada, daripada sana ya, Saya sakit Saya tak boleh pergi lagi Ada dia, Dengan undang-undang ini sudah ada Tak usahlah wanita duk cari kerja lagi Nak suruh kuasa cerai Duk tangan dia pula Jawabnya tidak tanggal lah tengah malam Lambat klik sikit Dia tulis tu siap Awak sudah dijatuhkan talak satu Tidur di luar ha, Tak klik kita uh, ha. Cukuplah setakat itu dulu. InsyaAllah kita akan sambung dan siri akan datang. Banyak lagi ni hikayat-hikayat pelik-pelik dalam kitab kita ni. Nama dia hikayatun fiqiyatun. Kitab ni besar weh. Sepuluh jilid bahasa Arab. Ni kamu orang hidup nanya ni. Saya nak beli ustaz. Belilah. Sepuluh jilid. Sof ni. Semuanya bahasa Arab. Belum ada terjemahan. Terjemahan dia ni sikit-sikit. Tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman. Jilid yang saya baca ni sudah masuk jilid yang kelima. Dah. Daripada zaman PKP dulu. Alhamdulillah buku ini ana jumpa waktu beli di negeri Arab saja. Kita tolong baca pada hari Jumaat. Siri dia boleh tengok. Daripada awal siri, hari ini sudah masuk siri yang ke 174. Haa, menarik ceritanya insya-Allah. Baiklah, subhanakallahumma wabihamdika, ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin.